Kalau gue ya, lagi yang ini Tum. Iya, betul. Ini. Nak. Yang ini. Man. Jan. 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 Natin. Tajri. Tajri. Terus. Min. Min. Berdengung. Min. Min. Tihar. Tihar. Terus berdengung lagi. An. Haro. Ru. Terus panjang itu dua harkat. Ha. Ho. Ri. Di. Tina fiha panjang hanya baru ini inna inna panjang nanya inna hana no naz nampak lo, Beb. Pegang lah yang bagus. Gak nampak. Jalan ya. In. In. Nah. Nah. No. No. Naz. No. Wa inna lahu lahafifun. Baru yang mana lagi? Ini. Sa, panjang sanya ya. Tidak, tidak, tidak. Ini. Yang mana? Ini. Baca lah. Alai alal alal hin hin berdengung hin hin fil